ងសំដីណាខ្ញុំត្រូវការកូនស្រីរបស់ខ្ញុំឥឡូវនេះយើងកុំមកទៀវកូនប្រុសយើងវិញទេBudak mil satu memang tak boleh diharap. Aku suruh dia beli tom yum, dia pergi beli undi-undi. Aku rasalah kan, lebih baik kalau dapat budak mil satu, kita kerjakan aja. Kalau merapi ini, biarkanlah. Hari cemeran rong rintai. Bapak kami pernah, belum baik saja.Budak Mirza tu dah memalukan tau. Tunjuk keturunan kita malu. Hai, aku tak peduli. Kalau kau jumpa dia, aku nak kau habiskan riwayat hidup dia. Hai, adakah patut? Suruhnya dibeli Tom Yang, dia pergi beli undi-undi. Dahlah tu undi-undi dia pengotor, kata tak? Ha, dah, mari kita balik.Lu kan tai. Lu kan sai lu. Hei, hei, kau